Hai semua, kali ini nak share resipi agar-agar roti. Tekstur agar-agar ni lembut dan tak keras. Sebelum kisar bahan, boleh masukkan dulu air. Masukkan telur dan bahan utama yang kena ada adalah roti. Roti ni boleh potong kecil-kecil supaya senang untuk dikisar. Lepas tu masukkan susu pekat manis. Masukkan juga sedikit esen vanila. Akhir sekali masukkan susu cair. Kisar ke semua bahan ni sehinggalah betul-betul hancur. Untuk masak agar-agar pula, masukkan dulu air. Lepas tu masukkan gula dan masak gula ni sehinggalah hancur. Bila gula dah hancur, bolehlah masukkan agar-agar tali yang telah dipotong kecil supaya senang untuk larut nanti. Masak agar-agar tali ni sehinggalah betul-betul menjadi lembik ataupun hancur sebati. Untuk rasa lebih berlemak, Aina masukkan juga sedikit mentega dan kacau mentega ni sehinggalah cair. Bila dah mendidih, masukkan bahan yang telah dikisar tadi dan kacau laju-laju supaya tiada bahan yang bergetul. Bila dah sebati dan mendidih sikit, terus tutup api. Tak perlu masak terlampau lama, nanti agar-agar roti ni akan jadi keras. Ketika masih panas, bagikan adunan ni kepada 3 bahagian. Jika ada agar-agar tali yang masih belum hancur, biarkan je, nanti kita akan lenyek-lenyekkan. Untuk adunan bekas pertama, Aina campurkan dengan sedikit serbuk koko. Untuk bekas kedua, Aina letakkan pewarna merah atau boleh juga digantikan dengan warna pink. Untuk adunan bekas ketiga pula, Aina biarkan pada warna yang asal. Ketika masih panas, kacau laju-laju serbuk koko supaya tiada yang bergetul. Dalam bekas lain, untuk adunan lapisan pertama, masukkan adunan yang berwarna asal. Lepas tu, tapis adunan berwarna coklat supaya tiada yang bergetul. Akhir sekali, masukkan adunan berwarna merah ataupun berwarna pink. Ketika masih panas juga, boleh lorek-lorek di bahagian atas ikut kreativiti masing-masing. Bila dah siap, boleh biarkan sejuk dan boleh juga letak dalam peti ais. Okey, agar-agar roti dah sejuk, barulah boleh dipotong dan bolehlah potong mengikut saiz yang kita nak. Agar-agar roti ni makan ketika sejuk memang sedap. Teksturnya yang lembut, bila dah makan mesti rasa nak makan lagi. Boleh juga dijadikan hidangan berbuka puasa atau boleh juga untuk buat jualan. Okey semua, selamat mencuba resepi agar-agar roti ni. Nanti di episod akan datang, Aina akan share lagi resepi yang baru. Okey, jumpa lagi. Bye.